Hello Malaysia, salam sejahtera. Terima kasih kerana menonton video-video di dalam channel ini. Berita seterusnya, tetapi sebelum itu sila tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda untuk penambahbaikan pada video-video yang akan datang. Berita seterusnya hari ini. Hello, selamat pagi. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada afmta.com. Bertajuk Mukris bidas artikel mengenai poligami di laman web kerajaan. Mukris Mahathir dari Pejuang mengkritik sebuah portal kerajaan berhubung artikel poligami dengan berkata ia adalah sebab mengapa Islam disalahfaham. Menurut laman web My Government yang merupakan gerbang rasmi kerajaan, poligami diharuskan oleh Islam antara lain kerana suami mempunyai dorongan nafsu syahwat yang luar biasa sehingga isteri tidak dapat memenuhi keinginannya itu. Inilah antara sebab Islam disalahfaham, kata ahli parlimen Jerlun dan bekas menteri besar Kedah itu dalam catatan di Instagram. Mukris, anak bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad juga tertanya-tanya di manakah senarai syarat yang akan dikenakan ke atas seorang lelaki yang mahu berpoligami. Sebab lain poligami diharuskan yang dinyatakan laman web itu adalah kerana keadaan isteri sentiasa uzur atau sakit dan isteri tidak boleh mengandung atas sebab-sebab kesihatan. Bukan Mukris seorang saja yang membangkitkan isu berkaitan artikel tersebut dengan beberapa warganet di Twitter juga mengecam My Government kerana tidak menyenaraikan syarat lain poligami. Pada 2019, tinjauan kumpulan wanita Sisters in Islam SIS mendapati 70% responden bersetuju bahawa suami mempunyai hak untuk mengamalkan poligami tetapi hanya jika suami boleh berlaku adil kepada semua istrinya. Namun hanya 32% daripada mereka yang ditinjau akan membenarkan suami mereka berkahwin lain. Sekian berita, kita bertemu lagi pada berita akan datang. Selamat pagi Malaysia, bye-bye.